firm ada New Hotel. Lemon Plus Restaurant. Okay, sebelum tu jangan lupa like, comment dan subscribe my channel. Ni Raj Family Channel. You guys the best. Okay guys, section mula ni kita ada Kobis dengan Cendawan. Okay guys, kita ada kari telur . Okay, kita tengok dia punya decoration. Cantik, mesti sedap ni. Okay, seterusnya kita ada Pine Char Kway Tiah Goreng . Okay, kita ada Kambing Arabic Stew. Ayam percik, nampak sedap ni. Okay, kita ada gulai ikan masin, penambah perasa buka puasa. Ada ayam berempah, yang ni sedap ni. Okey, bahagian pencuci mulut ni kita ada buah tembikai, buah nenas, orange dan honeydew. Okey guys, ni section kuih muih guys. Okey guys, ni bahagian mie guys. Okey, section ni kita ada section kerabu guys. Kerabu, dia panggil kerabu suun. Dan yang ni pula bahagian ulam-ulaman . Bahagian minuman pula kita ada air jago, limau, asam boy dan yang ni sirap bandung. Selain nasi putih kita ada nasi mandi guys. Okey, nasi mandi ni kalau makan dengan kambing bakar ni bau sur. Selain kambing bakar, New Hotel juga ada sediakan ikan bakar.